Strike. Strike, bro, strike. Strike. Baby, bring it. Strike. Strike, bro. Krapu lagi. Strike krapu. Besar, boleh. Krapu. Besar ya. Boleh, bro. Strike, bro. Sampai situ lagi. Besar. Bisa sampai di sini. Mantap, dia kesangkut di karang. Besar. Bro. Mantap. Strike, bro. Strike. Krapu. Auto release, dia loncat. Strike, bro. Mantap. Krapu lagi.
Boleh bro, boleh. Boleh. Oke bro, mantap. Ini hasil kita mancing. Hasil mancing kita mantap, lumayan. Ada 2 ekor yang tak direkam tadi, baterai di alobet nih. Lumayan kan hasil mancing kita, mantap. Halo teman-teman, jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih.